Okey, try start. Alhamdulillah. Okey, hari ni kita nak pasang ni.
Okey, kita nak setting kamera ni. The solution aku pilih yang 1080 Full HD. Okey, foto kualiti 8 megapiksel, loop recording 3 minit, motion detection yes, white balance automatic, sharpness, exposure, boot recording yes. Boot recording ni maknanya kalau SD card tu dah habis, kita boleh, maknanya dia akan delete yang lama lah. Ok, screen protection 3 minit. Ni maknanya kalau kita buat 3 minit ni, lepas 3 minit dia akan padam. Yang ni berguna pada waktu malam lah. Kalau nak bawa kereta takkan skrin ni menyala kan, sakit mata lah. Ok, sound recording yes, aku record sound sekali. Pakai monitoring yes. G sensor, ok, G sensor ni dia ada 3 stage. Kita sesuai pada 2G lah, 2G. Auto power off lepas 3 minit lah. Okay, date. Okay, date ni setting macam biasa 6.13. Pukul apa jam? 12.36. Okay, betul. Language English. Timestamp. Okay, letak timestamp lah, penting.
Format tak perlu. Okay, that's all. Settle. Masukkan dalam kaedah ni. Okay.